أن تدخلني ربي الجنة هذا أحلى ما أتمنى. Sekumpulan orang tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kahan, mengenai kahan. Kahan ni terjemah bahasa kita tukang tilik lah, kahin. Siapa saja yang dia habak benda apa nak main. Dia tengok anak hang ni, aku duk tengok ni cara day dengan mata ni, esok ni nak jadi orang sekian-sekian. Kahin. Kahin. Kahin ni Nabi SAW, dia ataupun kita sebut arraf pun boleh. Arraf kadang-kadang dibezakan sedikit antara arraf dan kahin. Tapi dekatlah dia ni. Nabi kata man ata arrafan fasa'alahu an syai'in lam tuqbal lahu salata 40 yawman. Hadis Muslim. Siapa yang datang kepada arraf, orang haduk kenai apa-apa nak jadi ni, duk tilik ni, dan kemudian dia tanya, dia kata hang tanya ni, orang tua ni dia ni pandai ramal ni, dia tanya saja tak kira betul ke tak, percaya ke tak, Nabi kita tak diterima semayang dia 40 hari. Bukan semayang tak sah, kalau tak semayang satu hari pula, semayang sah pahala tak dapat. Kalau tak semayang kih baru lah, kih tak semayang lagi dosa kau atas lagi main lah. Duk pergi tanya, kita tanya tak tahu betul. Sebab tu kalau kita tak percaya daripada awal, kita tanya tu tanya nak lawan dia, tu mengarut. Kita nak tanya tu tanya sebagai satu benda lucu yang mana kita nak jawab balik dia. Saja kita nak kata balik ke dia, hang kata, hang nak kata apa? Tak betul. Untuk kita hujah tak apalah. Kalau kita tanya apa tu, kita pun duk balik fikir, betul juga macam dia kata tu. An tudkhilani rabbil jannah hadha